Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ni kita nak buat kelas uh, kelas belajar mem membaiki laptop. So point point pertama untuk laptop mesti kena ada 19 volt. So hari ni, hari ni saya akan tunjukkan macam mana voltage 19 volt tu dia dia macam mana kita nak dapatkan voltage 19 volt. Jadi, pertama sekali hangpa kena faham dulu konsep dia apa dia apa, macam mana voltage 19 volt tu dia mai daripada mana dia akan dia dia akan masuk komponen apa dan output 19 volt tu dia akan pergi tempat mana jadi pertama sekali untuk dapatkan 19 volt kita mesti kena ada charger logik eh noh pick logik ya eh. tak ada charger macam mana nak boleh ada 19 volt so daripada charger 19 volt charger 19 volt ni dia akan masuk kepada satu komponen yang ni pertama sekali yang ni aku, aku namakan ini adalah komponen A dulu komponen A daripada komponen A yang ni dia macam switch lah. Ha, senang cerita yang ni dia macam switch. So apabila switch ni on 19 volt kat sini akan adalah kat sebelah switch ni 19 volt kat sini akan masuk lagi satu komponen B. Yang ni pun sama tulisan huduhnya. <laughs> akan masuk komponen B. Yang ni pun switch juga senang cerita. So ada 19 volt daripada switch kat sini akan masuk pada point switch kat sebelah sini 19 volt dan sebelah sini ada 19 volt dan kat selepas komponen B ni akan ada satu current sign resistor. Ini current sign resistor. So akan dapat 19 volt. Ha, yang ni yang selalu kita duk ambil bacaan. Kalau orang tengok dalam saya punya video sebelum-sebelum ni kan selalu kita ambil bacaan kat sini saja. Ha. Current sign 19 volt 19 ini dan kat sini akan pergi kepada sekurang-kurangnya tiga tempat lah. Yang pertama 19 volt ni akan masuk pada untuk backlight screen. Yang kedua akan masuk untuk regulator IC 3 volt dan juga 5 volt. Yang ketiga dia akan masuk untuk on uh, untuk supply bagi high mosfet. High mosfet kat sini. So kurang-kurangnya mesti dia akan masuk pada tiga tempat ni. Okay, jadi ap apa configuration yang manufacturer depa buat untuk switch ni, switch A dengan switch B ni. Jadi kat sini ni ada Be, uh, saya kita tengok ada beberapa lah beberapa konfigurasi yang dia buat untuk sis A dan sis B. Yang pertama sekali dia boleh pakai A B. Yang pertama sekali A ni dia boleh pakai uh, diod B ni dia akan pakai N channel MOSFET ataupun A dia pakai diode P dia pakai N channel MOSFET. Eh, N channel N dah ada dah kat situ. P channel MOSFET. Yang ketiga dia boleh pakai, dia tak pakai diode kat sini. Dia pakai diode dekat B pun boleh juga. N channel MOSFET pada komponen A. B dia akan pakai diode. Yang keempat dia boleh pakai uh, P channel MOSFET. B tu dia akan pakai diode. Yang kelima dia boleh pakai N channel MOSFET dan juga N channel MOSFET. Dia boleh pakai juga N channel MOSFET, P channel MOSFET. Dia boleh pakai lagi poin nombor tujuh, NN, -P, P channel MOSFET. Kalau apa pasal ni dia terbalik-terbalik je kan. Ha, N channel MOSFET, lagi dia pakai P channel MOSFET so 8 semua. P channel MOSFET dan juga P channel MOSFET. So konfigurasi yang dia buat ni, PP yang dia pilih ni uh, berdasarkan kepada manufacturer. Kalau dia pilih setting dia tak akan sama. Kalau dia pilih dia pilih N channel MOSFET, circuit dia tak akan sama. Kalau dia pilih kalau dia pakai N channel MOSFET dengan diode circuit dia tak tak sama macam P channel MOSFET dengan diode tak sama dengan N channel MOSFET dengan N channel MOSFET, dan tak sama lah semua ni circuit dia akan sama. Tapi konsep dia pertama sekali untuk 19 volt kita kena ada. Sekurang-kurangnya kita kena ada. Nah, dua komponen yang kita kena ada. Diode. Kalau tak ada diode dia akan pakai MOSFET. Ha, jadi MOSFET ni mesti wajib kena ada. Dan juga ni lah current sense resistor. Tiga. Mesti kena ada current sense resistor. So sekarang kita nak tengok satu contoh Satu contoh yang ni buat uh, ZQF ni buat apa dia aku ambil tadi aku pakai ambil je lah uh, Acer ke aku baru repair minggu lepas ZQF Acer ES1431 yang rosak USB Okay so kat sini kalau tengok dia pakai Sini 19V daripada sini 19V daripada uh, uh, DC jack ni PJ2 ni. Okey, circuit ni kita panggil yang untuk create kat 19 volt ni kita panggil dia sebagai DC in circuit. Yeah. So yang ni kita panggil dia sebagai DC in circuit. Okey, tengok kat sini. PJ2 ni adalah connector charger. So daripada connector charger sebab apa aku ambil yang ni? Sebab yang ni board cak ayam dia basic dia ringkas. <laughs> dia ringkas. Okey, so pin nombor satu ni adalah pin ground. Macam mana saya tahu pin ground nampak? Pin nombor satu dia sambung dengan yang ni adalah menunjukkan simbol untuk ground. Ha, ni simbol untuk ground. Okay, pin nombor dua sambung dengan pin nombor satu. Okay, sebelum tu, kalau hampa tengok kat dalam skematik ni, dia punya line ni ada yang dia ada titik, ada yang dia tak ada titik. Apabila dia ada titik, maksudnya pen hang keluar lah. Okay, dia ada titik kat sini, maksudnya wire kedua-dua ni, wire kat atas ni dia bersambung dengan wire kat bawah. Dia akan keluar jadi satu wayar saja. P kat bawah ni. Ada titik juga kat sini. Maksudnya wayar ni dia bersambung dengan wayar ni. Haa. Sama kat sini. Okey. Yang ni tak ada junction. Kan. Yang ni tak ada junction. Tak ada simpang. So dia tak perlulah nak buat titik. Setelah sambung wayar. Sambung wayar P dekat sini. Yang ni ni adalah kapasitor. No? So ada kalau dia tak buat titik. Maksudnya connection tu dia tak bersambung. Contohnya kita ambil dekat mana aku nak ambil. Okey kat sini tengok. Pada PR sebelah ni. VR sebelah sekarang kat sini ada titik. Betul? Maksud Maksudnya dia sambung wayar kat sini. Dia sambung wayar kat sini. Tapi yang ni, yang ni tak ada titik. Kat sini ni nampak. Yang ni tak ada titik. Jadi wayar kat sini dia tak bersambung. Point yang kat sini dia tak bersambung dengan junction pada point kat sini. Jadi seumpama dia pasang wayar kat sini. Lepas tu wayar tu naik atas macam ni. Dia terus masuk pada pin nombor 3 kat sini. Ha, yang tu maksudnya dia tak ada titik. Okay so sekarang yang daripada tadi 19 volt sini kita ada 19 volt 19 volt kalau titik sini maksudnya sini ada 19 volt sini ada 19 volt sini ada 19 volt BA1 ni pun akan ada 19 volt so 19 volt dekat VA1 ni dia akan masuk satu diode, dia akan masuk on untuk IC ni tak apa kita tak mau tengok yang tu yang ni ni adalah lah bahagian charging so yang ni ni adalah charging circuit ah ha, kita nak tengok yang kat atas tu saja dulu charging circuit yang kat bawah ni adalah charging circuit. Ha, kita nak tengok yang DC in circuit saja. So 19 masuk kat sini. Masuk kat sini 19. Yang ni diod ni adalah zener diod. Yang ni adalah protection diod. Akan masuk kat sini. Akan masuk kat sini. Yang akan masuk lah kat sini. Yang ni adalah komponen A. Yang ni adalah komponen B. So tengok komponen A dia pakai MOSFET. Komponen B dia pakai diod. Okay, sekarang MOSFET ni ada dua jenis MOSFET. Kita ada N channel MOSFET, kita ada P channel MOSFET. So, kalau tengok kat sini, saya so aku nak lukis. Gambar raja untuk MOSFET. Sini anak panah masuk dalam. sini okay, anak panah masuk dalam. Sini point satu. Sini point satu. Sini point satu. Sini, point satu. Okay. Point point yang bersambung dengan anak panah ni. Ni nampak? Yang ni anak panah kan? Point yang bersambung dengan anak panah ni, yang ni ni pin ni kita panggil sebagai pin source. Source. S. Point yang menuju anak panah yang menuju ke arah point ni, so ni anak panah ni tala ke sini. Yang ni ni adalah pin gate. Pin gate ni adalah pin control. Ataupun gate G lah. Ah, ha? G. Okey, pin yang berlawanan dengan pin source ni adalah pin drain. Ini adalah drain. T. Apa uh, fungsi MOSFET? MOSFET ni seumpama macam senang nak faham masa aku belajar-belajar dulu. MOSFET ni adalah sebenarnya senang cerita dah. Kalau hampa Google, hampa cari menentang apa MOSFET, hampa akan baca kat Google tu, hampa akan dapat satu pengetahuan yang banyak. Tapi, tapi, tapi Uh, dia cerita tu terlalu kompleks. Dia akan cerita MOSFET ni akan, dia akan, dia ada P junction, dia ada ada N junction, dia akan create melalui silikon P dan N junction, ada elektron mengalir daripada P junction kepada N junction macam tu. So, senang nak senang nak tahu MOSFET tak? MOSFET dan juga transistor BJT, bipolar junction transistor, konsep dia yang kita pakai adalah seperti switch yang control switch ni kalau hangpa tekan kalau ikut kita punya manual yang control switch ni tangan kita lah betul kita tekan switch kita tak tekan switch tu tangan kita yang akan control switch Ah, ha? tangan kita yang akan control switch bila kita tekan switch switch tu akan dalam keadaan on bila kita tekan switch switch ni dia akan dalam keadaan on so yang ni dalam keadaan on yang ni dalam keadaan off jadi Apabila switch dalam keadaan off, contohnya kat sini ada 19 volt. Kat sini, kita buat kompleks sikit. Kita sambung dengan satu uh, LED. Diode. So, tak logik juga nak no? diode 19 volt terus terbakar. 3 volt saja. So, jadi kalau off, switch ni tak on, LED ni tak menyala. Nanti, bila switch ni on, 3 volt, LED ni menyala ini LED ni akan keluar cahaya. Macam mana boleh LED ni cahaya? Sebab 3 volt kat sini akan masuk pada anode pada LED. 3 volt. So, samalah macam MOSFET. Yang tangan kita tu tadi tu. Yang tangan kita kat sini ni adalah yang control on off MOSFET ni adalah pin gate. Punca dia. Kalau sini gate, punca dia mesti source. Output dia mesti drain. Jadi, Apabila MOSFET on, voltage. Sekarang kita fikir pasal voltage saja. Kalau hampa tengok dekat Google, macam mana MOSFET on, arus akan mengalir daripada source ke drain. Tapi untuk repair, kita tak boleh nak tengok arus. Ha, kita hanya nak ambil tahu, sepatutnya ID lah. Arus akan mengalir daripada source ke drain. Tapi yang bawa arus ni, kalau ada arus mesti kena ada voltage. Yang bawa arus ni adalah voltage. Kita tak boleh fikir arus kita tak boleh nak ukur arus. Selalu orang duk a uh, WhatsApp aku tanya macam mana nak dapat bacaan arus. Memang hang tak boleh dapat bacaan arus. Hang boleh tengok arus untuk satu bot saja. Kat mana nak tengok arus untuk satu bot? Kat power supply tu. Okey, so sekarang ni apabila MOSFET ni on, maksudnya voltage dekat source 3 volt tadi ni switch on kat sini dia akan pergi masuk dekat drain. Maksudnya dia akan jadi short circuit switch tu on. Kan? Dia akan jadi short circuit macam ni. Okey, sekarang kalau tengok kat sini uh, kita nak aku nak terang sikit konsep diod. Ni ada diod. Sini kita ada diod. Ni fizik dengan tempat dengan limah pakai darjah. Okey, diode ada dua terminal. Terminal Arah pengaliran voltan, ha? arah pengaliran arus. Ha? tapi kita nak ukur voltage. Arah pengaliran arus adalah daripada anode ke ketod. So, senang-senang cerita, arus dalam diode ni dia akan ikut anak panah. Dia boleh pi ke sini saja. Wah, anak panah ke sini kan. Kalau aku buat diode macam ni. Kan. Sini aku bubur 3 volt. Kat sini aku akan dapat 3 volt. Sekarang kita belajar 3 volt dulu. Ni ada voltage drop 0.7 volt. So senang cerita hangpa faham, faham dulu kat sini ada 3 volt. Sebab apa? Sebab arus akan mengalir kat sini. Ha, dia akan ikut anak panah diode ni. Sini 3 volt, akan pergi kat sini 3 volt. Tapi kalau aku bubuh kat sini, voltage kat sini 3 volt. Sini 3 volt, sini kita tak akan dapat voltage 3 volt. Kita akan dapat 0 volt. Sebab dia nampak anak panah lain kan, anak panah terbalik so dia tak boleh pergi kat sini. Jadi anode Voltage akan pergi pada anode ke keton So sini anode Yang kat sebelah sini anode Kat sebelah sini keton Yang ni penting diode ni untuk faham PPIM ada buat Anode ni adalah terminal positif P positif Keton ni adalah terminal negatif N negatif Okay tengok balik mosfet ni Sekarang nampak anak panah ni Anak panah ni kan Ni anode betul positif So terminal ni adalah terminal positif Terminal gate sambung dengan MOSFET kat sebelah hujung sini. Ni terminal negatif. So gate ni adalah terminal negatif. Dan source dengan drain kan dia bersambung. Kalau source positif, drain ni mestilah kena positif. So sekarang ni kita akan dapat. Diode ni kita akan, uh, MOSFET ni kita akan dapat. Dia punya ciri dia kita akan dapat PNP MOSFET. Positif, negatif. MOSFET. PNP MOSFET ni nama dia kita boleh juga tengok sebut sebagai N tu kat tengah. Kita sebut sebagai N channel MOSFET. Ha, nah, simple je. Lagi satu MOSFET yang kita ada, NPN MOSFET. So, NPN MOSFET sama juga macam tadi, gambar MOSFET tadi, lukis okay, balik. Tapi NPN anak panah keluar. Ha tadi anak panah masuk betul. PNP N channel MOSFET. Anak panah masuk, yang ni anak panah keluar. Point dia sama. Sat. Yang bersambung dengan anak panah ni source. Anak panah daripada sini yang ni ni yang control, control on off switch tu. Gate dan yang ni adalah drain. Kalau tengok MOSFET ni, sebelah anak panah ni, yang ni sebelah ketot, Jadi, negatif. N. Sini sebelah N0. So, sini P. Sini N, drain pun akan jadi N. Jadi, MOSFET ni, ciri dia adalah, nama dia adalah NPN MOSFET. Ataupun kita kenali sebagai pin kat tengah P channel MOSFET. Channel MOSFET So dasar Dalam uh, Manufacturer Dia pun akan pilih Sama ada dia pun akan pakai P Channel MOSFET Ataupun uh, P Channel MOSFET Ataupun N Channel MOSFET So balik-balik Pada skemitik tadi Yang ni tengok Okay uh, Lagi satu Aku nak habang Yang ni ni Anak panah Hampir jangan kata Yang ni diode Nak Aku nak bagi terang Tadi uh, Supaya hampir senang faham saja Yang ni ni adalah Anak panah Bukan diode Diode kat sini Kat dalam MOSFET ni Ada diode Ni diod. Yang ni diod. Yang ni tanda arah anak panah pada pin gate Ataupun pin source Yang ni ni anak panah dia So tengok anak panah ni Anak panah ni sebelum tu kita tengok dulu dia punya pin dia So nampak anak panah kat sini Kita besarkan sikit Okay sini Anak panah kat sini yang ni anak panah. Pin yang bersambung dengan anak panah tadi. Pin apa? Sos. Kan? So, sini sambung dengan anak panah. Pin dekat sini. Dia pecah tiga pin. Dia pecah tiga kaki. Satu, dua, tiga. Maksudnya yang ni adalah pin sos. Besarnya. Yang kecil ni noh. Lagi satu. Yang keluar daripada gate. Ataupun yang masuk dari Pin yang anak panah tempat yang anak panah keluar ataupun tempat yang anak panah masuk. Yang ni ni adalah pin gate. Ha, pin nombor empat ni adalah pin gate. So sini source, sini gate, sini drain. Apa MOSFET ni? N channel ke P channel. Tengok balik. Source tu apa dia? Source sebelah mana? Negatif ke positif? Hujung anak panah kat sini. Yang ni, yang ni anode. Sini positif. Ingat balik diode tadi. Sini. Ni anode. Ni terminal positif. Ni terminal negatif. So yang ni negatif. Ah sorry, yang ni positif. Yang ni negatif. Kat sini negatif. So yang ni ni negatif uh, point n. Yang ni positif. Gate dia point p. Yang ni pun akan jadi negatif. Source ah uh, drain sama dengan source terminal dia. So kita akan dapat MOSFET ni adalah merupakan Ha, nah, kurangkan sikit lagi aku punya pen tu jadi besar sangat. MOSFET ni adalah merupakan N P N N P N MOSFET ataupun P channel MOSFET. Faham? Hampa kena faham? Apa dia P channel, apa dia N channel? Yang ni ni seumpama macam kalau hampa makan nasi itu, hampa kena boleh Ampa ada uh, macam dah jadi rutin lah. Ha, senang cerita. Mosfet ni dah jadi rutin dalam nak repair motherboard laptop. So macam mana cara kerja P channel MOSFET yang channel kita tak sebut dulu. Macam mana P channel MOSFET berfungsi. So apabila voltage gate voltage gate besar daripada voltage source MOSFET ni akan sorry Voltage gate kurang daripada voltage source MOSFET ni akan on Apabila voltage gate besar daripada voltage or uh, voltage source MOSFET ni akan off Apabila voltage gate sama dengan voltage source MOSFET ni akan off Jadi ada satu saja ke untuk MOSFET on P channel. Ha? Ni P channel lah. N channel bukan lah. Ha? P channel. Satu saja kebarangkalian P channel akan on. Voltage pada gate mesti lebih besar. Mesti kurang daripada voltage source. So contoh sekarang ni aku nak letak kat sini. Source ni aku letak ground. Gate ni aku letak 3 volt. Jadi voltage gate 3 volt Besar daripada voltage source kosong volt. Ground kosong volt. MOSFET akan off. So, P-channel. P-channel, cara cepat yang hampa nak tengok. Kalau source dia sambung dengan ground. MOSFET tu dia mesti kena on. Kita punya uh, bacaan, kita punya reading dia. Kita nak MOSFET tu on. Dia tak boleh off, sebab kalau dia sambung kepada ground, dia mesti kena on sebab apa saya nak cari contoh lagi uh, P channel ni jarang, jarang ada uh, kebanyakannya semua, kat ke dalam link semua dia pakai N channel je, P channel ni dia hanya pakai dalam uh, situasi ok, kat sini nampak yang ni Ni P channel juga. Ni gate. Yang ni anak panah pi kat sini yang ni source. Anak panah tempat anak panah ni keluar. Yang ni gate. Yang ni drain. Yang ni diode tak ayah ambil tak tahu lagi. No, ni diode. Okey, tapi tengok. Source ni dia sambung kepada ground tak? Kalau source ni dia sambung kepada ground maksudnya kita mau on. Source ni sekarang dia tak sambung ground. Ah, ha, dia sambung pi diode kat sini. Dayak ni akan sambung pergi kepada V in. So maksudnya dia sambung dengan bekalan kuasa. V in, VCC. Dia sambunglah dengan VCC ni sama ada 19 volt ataupun 3 volt ataupun 5 volt apa-apa yang dia letak lah. Jadi dia tak sambung dengan ground. So kalau dia sambung dengan ground, sebab apa kau kata bila sambung dengan ground, MOSFET ni dia mesti akan sentiasa off. Sebab untuk on MOSFET, voltage gate mesti kena kurang daripada voltage source. Sekarang ground, uh, voltage source ni, voltage source ni bila ground dia kosong volt. Macam mana kita nak dapat voltage gate kurang daripada voltage source kalau voltage source ni kosong volt? Maksudnya voltage gate kita kena ada negatif voltage. Betul? Kan? Negatif kan lah baru boleh kurang daripada kosong. Macam mana? Jadi, negatif voltage mustahil dalam laptop ada. Dalam laptop kita pakai DC voltage. Apa dia DC voltage? DC voltage ni adalah direct current. DC voltage kalau ambil bacaan voltage pakai oscilloscope, hangpa akan dapat satu line 19 volt DC voltage. Sesetengah komponen dia pakai AC voltage. Tapi kat uh, ada maksudnya kalau sebab kita uh, Malaysia kita pakai daripada pencawang, uh, pencawang masuk dekat wall socket tu adalah DC. Kat US dia pakai AC. Ha? Apa dia AC voltage? Kalau hampa nak pakai sebelum tu, kalau hampa nak pakai komponen yang AC voltage, hampa kena ada satu regulator lah, DC to AC. Apa dia AC voltage? AC voltage ni dia sinu, sinu wave. Sinusial wave. Nampak apa orang kata Nama dia. Sinu, sinu wave ni lah. maksudnya dia akan ada volt bahagian negatif. So sini kosong. Contohnya kalau 19 volt. Peak dia 19 volt untuk positif. Negatif dia ada. Tapi untuk negatif ni ada negatif 19 volt. Ha. AC voltage akan ada negatif voltage. Tapi kita pakai DC voltage. Jadi kat dalam laptop tak boleh ada negatif. So sebab itulah aku kata. Kalau gate ground MOSFET ni mesti dalam sentiasa on. Kalau MOSFET tu off. Ambil tengok dekat source tu. Dia sambung kepada ground. MOSFET tu rosak. Tak buang. Sekarang macam. Uh, sekarang kita tengok lagi satu. Kalau aku letak kat sini. 19 volt ada pin source. Pin source aku letak 19 volt, pin gate 3 volt. Jadi sekarang apabila voltage gate 3 volt kurang daripada voltage source 19 volt. MOSFET ni akan on. Apabila MOSFET ni on, maksudnya akan jadi short circuit switch tadi tu daripada keadaan switch yang terbuka macam ni akan jadi keadaan switch yang tertutup macam ni. Switch off. Ni, uh, sorry, switch on. Kan? Tutup. So, akan short lah point daripada source ke drain. Apabila kita ambil bacaan dekat drain dekat sini, kita akan dapat bacaan 19 volt. Sebab MOSFET ni dah on. Jadi, ni dia pakai. Balik pada tadi. Page 21. Satu. 22 2, eh, hilang pi mana pi apa 21 okey yang ni so kat sini ada 19 volt jadi kita nak MOSFET ni on sebab kita nak dapatkan voltage 19 volt kat sini supaya kita dapat voltage pada current sense resistor yang ni PR88 yang ni current sense 19 volt 19 volt kat sini yang akan masuk tiga point tadi sekurang-kurangnya aku kata. Screen, backlight, regulator 3 volt, 5 volt dan juga high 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 MOSFET. Sekurang-kurangnya dia akan masuk tiga kat sini. Yang 19 volt kat sini tapi Nah 19 volt yang dekat sini ni tak bersambung pun. 19 volt kat sini tak bersambung pun dengan tiga benda ni. Jadi kita nak dapatkan 19 volt pada current. Sound. Macam mana kita nak dapatkan 19 volt pada current analyzer resistor? So pertama sekali nampak kalau ada MOSFET P channel, P channel kena on. Kalau ada N channel, N channel kena on. Kalau ada diode, diode kena on. So macam mana nak P channel kena on? Voltage gate mesti kurang daripada voltage source. Sekarang voltage source kita ada 19 volt. Betul eh? Ni pin source. Kan? Voltage gate kita nak dapatkan macam mana kurang daripada 19 volt. Kalau P channel, ingat sampai mati. P channel untuk onkan gate, dia mesti kena buat satu circuit voltage divider. Voltage divider. Apa dia voltage divider? Voltage divider, kita ada dua resistor. Sini ada V in kat atas. Sambung dengan resistor yang pertama. Sambung lagi dengan resistor yang kedua. So resistor pertama R1. Resistor kedua R2. Resistor kedua sambung kepada ground. V out antara kedua resistor kat tengah-tengah ni. V out. Yang ni ni adalah voltage divider. Macam mana nak kira voltage divider? V out sama dengan V in darab dengan resistor yang kedua yang sambung dengan ground tu. Nampak nah, ingat resistor yang sama dengan ground. Tak kisahlah dia letak nombor resistor 1 ke, resistor 100 heka, resistor 800 heka, resistor 3 juta ke pun tak apa. Yang ni e sama dengan ground. VR sambung dengan ground. Uh, VIN darat dengan resistor yang sama dengan ground. Tambah resistor yang pertama, tambah dengan resistor yang kedua. Contoh VIN kat sini kita bagi 19 volt. Resistor pertama aku letak kat sini 100k, resistor kedua aku letak 40k. So, kita nak dapatkan nilai untuk voltage divider kat sini. V out sama dengan 19 darab dengan 40k bahagi dengan 100k tambah dengan 40k. Kita akan dapat nilai dia. Saya nak tekan tu. 19 Sembilan belas darab dengan empat puluh. Bahagi dengan 140. empat puluh. Lima lah. empat. Lima V empat dua lapan lima tujuh satu empat tiga lima empat lah. So out kat sini akan dapat lima empat volt. Letak multimeter dekat sini. Dekat poin antara kedua resistor ni kita akan dapat. Multimeter tu akan bagi bacaan lima empat volt. Yang ni adalah konsep voltage divider. Jadi, disebabkan, sekarang kita tengok kat gate ni. Gate ni dia mesti kena ada voltage divider. Kan? Jadi, macam mana nak tengok dia trace balik. Gate ni dia pergi ke mana? Dia mai daripada mana? So, kat sini pin gate. Sini gate, dia mai ke sini. Ada satu tanda titik. Maksudnya, maksudnya junction ni bersambung. Wire ni bersambung dengan satu IC kat bawah ni. Yang ni adalah BJT uh, transistor. Sambung pergi sini. Yang ni tak bersambung nampak tak ada titik kat sini. So wire ni dia akan langkau pergi kat situ saja. Sambung pakai kat sini. Haa nampak dah. Ada dah dua resistor. Kan? Ni resistor R1. Yang ni resistor R2 sambung pergi ground. Yang ni adalah VCC. 19 volt tadi. Kan puan yang sama saja. 19 volt. Sini 19 volt. Sini 19 volt. Sini 19 volt. DC jack tadi tu pun 19 volt. Jadi VCC dia kat sini 19 volt. Jadi kat sini kalau hampa tengok apabila voltage divider R1 dan juga R2. Ni V in, ni ground, ni R1, ni juga R2. Apabila R1 sama dengan R2, voltage divider dia adalah V in bahagi dengan 2A. So kat sini R1 220k, R2 220k. Tak semestinya dia buat sama, ikut manufacturer. Ada yang dia letak 300k, sini ada berapa-berapa k. Tak semestinya sama. Tapi kalau sama, tengok sama saja 220k, 220k, R2 dia mesti akan bahagi dengan ah uh, V out dia akan bahagi dengan 2. Nah, jadi so kat sini kita ada 19. Sini bahagi dengan 2 dapat 9 x 28. 9 kali 2 18 uh, 9.5 volt. Ya. Yeah. So 9.5 volt masuk kat sini, neutral divider. 9.5 volt masuk kat sini, masuk pada kin gate kat sini. Sekarang voltage gate kurang tak daripada voltage source? Kurang tak? 9.5 kurang tak daripada 19? Kurang. So MOSFET ni akan on, akan short circuit dua ni. Switch akan on. So, hampa akan dapat kat sini 19 volt. Hampa akan dapat kat point kat sini 19 volt. Sekarang keadaan dia, kadang-kadang sama ada MOSFET ni on ataupun MOSFET ni tak on. Sama ada kalau hampa cek dalam laptop, kat sini hampa akan dapat. Kalau dalam laptop yang ok, hampa akan dapat dalam 9V, 9 volt, 9.5 volt. Kalau laptop yang tak ok, hampa akan dapat 19 volt. Confirm. So, apabila V gate 19 volt, voltage gate, 19. Voltage source pun 19. Sama tak voltage dia? Sama. Kan? Jadi, P channel kalau voltage sama, apa akan jadi? Voltage gate sama dengan voltage source. On ke tak on MOSFET ni? Off. MOSFET ni akan off. So, kalau kat sini 19 volt. Ha? Kalau kat sini 19 volt. MOSFET ni akan off. Kalau kat sini 25 volt. 20 volt. MOSFET ni akan off tapi tak mungkinlah 20 volt. Kita punya power uh, charger pun 19 volt kecuali lah kalau hampa cucuk charger yang, yang 20 volt on lagi, 25 volt on lagi, 30 volt tak on dah. Kecualilah kalau hampa cucuk charger 30 volt, uh, ha dia tak on dah tu. So sekarang sebab apa dia jadi 19 volt kat situ? Kalau kita tengok kat bawah ni ada lagi satu circuit. Ha tengok kat sini. Sekarang ni aku andaikan kat sini 19 volt. Ha, kita ambil keadaan 19 volt. So, pertama kat sini ada 19 volt. Ha, sorry kat sini ada voltage divider. Sekarang ha, macam mana yang macam mana dia dapatkan 19 volt pada pin gate ni? Tadi aku dah katakan junction ni ni titik kat sini. Junction ni akan sambung pada junction kat bawah. Ah, ha, nampak. Dan nampak kat sini 19 volt. Sini masuk pada BJT ni 19 volt. Kalau BJT ni on dia akan jadi short circuit. BJT sama dengan MOSFET. Transistor fungsi dia sama. So kalau MOSFET uh, uh, transistor ni on. Sini 19 volt. Sini kita akan dapat 19 volt. 19 volt ni akan masuk kat pinggir ni kat sini. 19 volt pinggir kat sini. Akan off kan MOSFET ni. Apa fungsi dia buat circuit ni? Yang ni protection circuit. Apa fungsi dia buat circuit ni? Ni. Yang ini ni adalah protection circuit. Nah, ha, ni dia ni. Okey, tadi dah kita tengok MOSFET. Yang ni kita tengok BJT. Ini ni adalah BJT transistor, bipolar junction transistor. BJT sama macam MOSFET tapi tak serupa. So dalam BJT kita ada tiga pin juga. Ada juga anak panah macam ni. Kan? So, macam ni. So, pin yang sambung dengan anak panah ni adalah pin emitter. Emitter. E. e. Ha? Pin yang menuju, anak panah menuju ke mana? Anak panah menuju ke sini. Ataupun anak panah keluar ke mana? Anak panah keluar daripada mana? Daripada sini. So, yang yang tempat dia tuju ataupun tempat anak panah ni keluar. Yang ni ni adalah pin base. D. Dan lagi satu ni adalah kolektor. Ataupun pin C. Ha. Dalam MOSFET, yang sambung dengan anak panah adalah pin source. So, emitter ni sama macam source. Anak panah menuju ke mana? Ataupun anak panah keluar ke mana? Dalam MOSFET adalah gate. So, pin base ni adalah sama macam pin gate dalam MOSFET. Kolektor lagi satu tu adalah uh, sos dan drain. Ini satu drain. Sama juga macam mana kita nak tengok NPN ataupun PNP untuk transistor. Tengok emitter. Sini sebelah emitter ni anod ke ketod? Emitter kat sini. Anod. Anod positif ke negatif? Positif. So sini point P. Base positif ke negatif? Sini negatif. Sini pun positif. Jadi transistor ni adalah PN P BJT. Ya, ataupun kita panggil sebagai N channel. PNP itu adalah N channel BJT. Lagi satu, P channel sama juga macam P channel untuk MOSFET. Beza nak panah keluar saja. Ni. Sini anak panah keluar. Kan? Emitter base collector. Anak panah keluar pada point emitter, point cathode, point negatif. So sini adalah N. Sini adalah N. Sini base point positif. Sini adalah P. Collector sama dengan emitter N. So yang ni ni adalah N P N BJT ataupun P channel. BJT. Okey, tadi aku kata BJT ni sama macam MOSFET tapi tak serupa. Apa dia yang tak serupa dia? Dia punya cara kerja BJT berlawanan dengan cara kerja MOSFET. Untuk MOSFET, N channel MOSFET uh, untuk on voltage gate mesti besar daripada voltage voltage gate mesti besar pada voltage source, kan? N channel MOSFET aku tak cerita noh. Aku cerita tadi P channel. Tak apa kita cerita P channel BJT. P channel P channel MOSFET. Okey, P channel MOSFET. MOSFET dulu. Tengok apa beza dia. P channel MOSFET, voltage gate kurang daripada voltage source baru dia akan on. P channel BJT Voltage gate kena besar daripada voltage source baru dia on. Ha, ini yang tak sama dia. Dia berlawanan. Ha, kalau MOSFET P channel voltage gate nak on dia voltage gate mesti kurang daripada voltage source. P channel BJT voltage gate mesti kena besar daripada voltage on. Barulah BJT ni akan on. So contohnya dekat sini. Ha, uh, yang ni kita tak pakai uh, gate lah. Nah, dalam transistor voltage base mesti besar daripada voltage emitter. Ha, silap sikit tu. Okay, contohnya voltage emitter aku letak kat sini ground. Voltage base aku letak 3 volt. Ha? Jadi voltage base 3 volt besar daripada voltage emitter ground 0 volt. Transistor ni akan on. Apabila transistor ni on, akan ada voltage pada dekat point collector. Dia akan jadi short circuit dua ni. Switch on. Ha, tadi asal saya tadi switch tak on kat sini. Ni kita buat satu kapak switch kat sini. Asal saya tadi switch tak on. So kalau dekat sini ada lampu-lampu uh, tak menyala. Okay. Apabila switch on, maksudnya dia akan jadi short circuit. Short circuit. So sekarang ni apabila emitter ni sambung dengan ground seumpama dengan kolektor ni pun kita sambung dengan ground juga. Ada shot kat situ. So kolektor ni kak akan dapat kosong volt. Contoh yang kedua. Kalau kita sambungkan emitter sini 5 volt. Sini aku buat 3 volt juga. Jadi sekarang voltage base 3 volt kurang daripada voltage emitter 5 volt. BJT ni akan off. Ha? So bila BJT off, switch ni akan terbuka. Switch ni tak tutup. Jadi kat sini kita akan dapat 5 volt. Kat sini ni kita akan dapat tak ada volt lah. Kan floating lah ya, maksudnya. Tak ada nilai. Dalam multimeter dia akan jadi uh, 200 mA uh, 200 millivolt, 100 millivolt dia. Dia bukan bukan kosong volt. Kalau kosong volt dia, dia sama pergi kepada ground. <coughs> ataupun lagi satu, kalau VB, voltage base sama dengan voltage emitter, transistor ni akan off juga. So senang cerita, apabila voltage base ataupun voltage gate sama dengan voltage source, ataupun voltage emitter transistor BJT dan juga MOSFET mesti off Kalau letak kat sini ground kat sini ground tak on lah kalau letak sini 5 volt sini pun 5 volt tak on juga sebab dia sama voltage saja Untuk N channel BJT pula okay, balik Channel N channel BJT in anak panah masuk dalam. Ni emitter, ni base, ni collector. Voltage base mesti kurang daripada voltage emitter. Untuk dia on. Apabila voltage base besar daripada voltage emitter, dia akan off. Apabila voltage base sama dengan voltage emitter, dia akan off. So sekarang voltage emitter kat sini contohnya sini aku letak 5 volt. Ah sama macam tadi. Yang ni aku letak 5 volt. 5 volt, yang ni aku letak 3 volt. Apa yang jadi sekarang? Voltage base 3 volt besar daripada voltage emitter 5 volt. Kan? So, dia akan off. Oh. Tapi kalau kita letak voltage base kat sini 5 volt. Voltage emitter kat sini kita letak 3 volt. So, voltage base 5 volt. Voltage base 3 volt. Nah, tengok aku salah. Voltage base 3 volt kurang daripada voltage emitter 5 volt. So, transistor ni akan on. Ha? So, bila transistor ni on, maksudnya switch tu on, voltage pada collector ni bila kita ambil bacaan, kita akan dapat 5 volt. Sebab switch ni on, on kat sini. Ha, dapatlah 5 volt. Tapi kalau terbalik kan, voltage base, voltage base 5 volt, voltage emitter 3 volt kat situ, dia ada 3 volt. Voltage base besar daripada voltage emitter. Okay, switch ni akan off. So sekarang contohnya kita nak nampak satu situasi sikit. Supaya yang berfaham, apa faham apa, maksud switch off, apa maksud switch on. So kat sini ada 5 volt. Contohnya kolektor ni aku sambung dengan satu resistor. Kolektor kita sambung dengan satu resistor. Input kat sini letak uh, 2 volt. Dengan ambil 5 volt sama lagi. Okay, sini kita letak 2 volt sini point V1 sini point V2 okey apabila voltage base 3 volt voltage emitter 5 volt BJT ni on apabila BJT ni on kalau ambil bacaan pada V2 pada resistor ni V2 ni kita akan dapat 5 volt V1 kita akan dapat 2 volt sebab apa dua volt ni ada resistor, mana boleh lalu. Kan? Ha, so contoh ni sini kita letak 10k resistor. Tak boleh lalu. 2 tak boleh pergi sini, 5 tak boleh pergi sini. So duduk senyap-senyap je lah kat situ. So tapi dekat point kat sini akan jadi 5 volt. Tapi kalau base 5 volt, emitter 3 volt kita terbalik kan. MOSFET ni akan off. Kan? Jadi bila MOSFET ni off 5 volt tak main sini. Jadi 2 volt ni dia akan pergi kat sini. So, V2 kita akan dapat 2 volt. Okay, sebab apa tadi? Sebab apa kat sini 5 volt tak boleh P kat sini? Sebab current dia sikit. Kita nak ditengok sebab tu, yang paling utama sekali kita nak tengok adalah current. I, current. Current. Tapi kita tak boleh kira current. Current kita tak boleh ambil bacaan. Jadi, macam mana kita nak tahu current tu ada ke tak ada? Balik kepada Uh, apa nama dia? Uh, apa dia nama dia? Law Om. Ah, ha? uh, Law Om Law. -kak? Law Om kan? Peraturan Om Law. Ah, ha? uh, Om Law. Aku tidak ingat dah. V sama dengan dengan IR. Ni belajar sekolah kandah. V sama dengan IR. Jadi I sama dengan V per R. So, apabila ada V, apabila ada R, wajib ada I. Kalau tak ada R, tak akan ada V. Eh, tak akan ada I. Kalau tak ada V, I pun tak ada. So, R ada dah kat sini. R ada. R ada, ada 10K. So, ada 10K, ada voltage, automatic current tu akan ada. Faham? So, sekarang kita batas balik kat sini. Ha, yang ni dia punya protection circuit. Sebab apa kat sini dapat 19 volt? Sebab apa transistor ni on? Ha, yang tu penting. Sebab apa transistor tu on? Dia on kat sini. Kan? Orang kat sini, main kat sini, 19 volt dah. Voltage divider tak masuk orang kat sini. Voltage divider 8 volt dia. 9.5 volt. Tak boleh ya, lah. sini 19 volt. So dia akan masuk yang 19 volt. So kat sini ni ada satu enable untuk protection circuit ni. Tengok kat sini adalah D slash C H. DC. Ha, DC. Okay, DC ni apabila kita cucuk charger, dia akan output 3.3 volt. DC ni main daripada mana? di sini main daripada embedded controller. So 3.3 volt kat sini akan masuk resistor. Okey, kalau hangpa tengok kat sini PR 11 Dia punya unit yang dia tulis star S underscore 4. Kalau hangpa tengok dekat PR 10 220k underscore 4. So kat sini maksudnya PR10 nilai resistor dia 220k, saiz dia 4. Saiz 4 ni adalah bila hampa nak cari komponen tu dia size 0402, size yang kecil. Yang ni dia tak ada tulis nilai resistor, dia buat star, dia buat S. Maksudnya star ni resistor ni dia tak pasang. S ni dia menunjukkan short. Maksudnya kat sini ni dia buat apa? Resistor tu dia tak pasang, dia buat short saja, buat jumper. Setahu pun dia terus bubuh satu trace saja, tak ada resistor, ni trace saja terus macam tu. Kalau dalam skematik, bila ada tanda star komponen ni tak pasang. Yang ni tak pasang. Tanda store. Tanda uh, DY ikut manufacturer. DY tanda asterisk alias ni. Uh, yang ni maksudnya kat komponen kat sini dia tak pasang. Jadi resistor ni tak pasang. Cuma dia pasang short jumper. Jadi kat sini masuk 3.3. Sebab kita cucuk saja. Macam mana boleh ada 3.3? Yang tu adalah bahagian embedded controller. So sini masuk 3.3. Nampak anak panah keluar. So sini adalah emitter. Sini adalah base, tempat anak panah keluar, sini adalah collector. Emitter, anak panah menuju keluar ke sini adalah negatif. Sini adalah positif, sini adalah negatif. So jadi BJT ni configuration dia adalah NPN BJT ataupun P channel BJT. Macam mana P channel BJT berfungsi? Voltage pada base kena besar daripada voltage pada emitter. Tengok okay, voltage pada emitter. Emitter dia sambung p mana? Emitter dia sambung p kepada ground, kan? So apabila emitter kepada ground base 3.3 volt daripada DC embedded controller ada embedded controller akan sambung pergi kat sini jadi base besar pada emitter transistor ni akan on set ok salah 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 padam balik aku punya penerangan tu betul aku punya signal tu salah kat sini adalah kosong volt sebab apa kosong volt uh, nanti kita nanti kita tengok sebab apa kosong volt tapi dia mesti kena ada signal kosong volt Okey, uh, lagi satu sebelum tu aku tak puas Kalau hangpa tengok kat sini, kat sini dia ada tanda H. DC H. Lalu aku sebut juga kat dalam video-video yang aku duk buat apa maksud tanda H. Tapi kat sini V in tak ada tanda H. V in saja, tak ada tanda H. Kan? Ataupun tengok lagi kat bawah ni ada apa? Sini kita ada DC Ah ni nampak AC okey. ACOK Ada tanda hash. ACOK Anda tanda hash. So, dalam skematik tapi apa jangan percaya sangat sebab skematik ni kuat mengencing. Kadang-kadang dia -kadang, silap letak tanda. Ha, sebab tu aku pun tak tengok sangat tadi. Okay, dalam skematik, ni kita kira skematik yang tak mengencing lah. Apabila tanda hash ni, dia menunjukkan signal ni dia adalah enable low. Kalau tak ada tanda hash, maksudnya dia adalah enable low high punya signal apabila enable low dekat point tu voltage dia mesti kurang daripada 0.8 volt ke bawah ataupun 0 volt lah 0 volt kalau enable high maksudnya dia mesti lebih daripada 0.8 volt tapi aku tak pernah lagi jumpa enable high yang 0.9 volt dia 1 volt 1 volt ataupun 3.3 volt ataupun 5 volt enable high So jadi kat sini DC kita nak signal DC ni signal DC ni kita nak enable kita kita nak disable protection ni. Kita nak kita nak enable lah protection kan. So kita nak enable protection dia mesti kena signal ni dia akan bagi kosong volt. No. So apabila kat sini kosong hmm, ni senang. Bila kat sini kosong volt kat sini ground. Nampak? So Voltage base sama dengan voltage emitter. Kan? Ground kan kosong. So kosong. Emitter pun kosong. Transistor ni BJT ni akan on. Ah, uh, akan off. Sorry. Akan off. So maksudnya point kat sini tak bersambung dengan point kat sini. Okey, kalau anda tengok kat sini, dia sini adalah merupakan satu IC saja. Dalam IC ni dia ada dua BJT. So, point nombor pin nombor tiga kat BJT ni, Pin kolektor pada BJT ni dia bersambung dengan pin emitter pada BJT yang kat atas. Kolektor kolektor so, uh, kat sini sambung dengan base emitter pula dah. Sambung dengan base pada BJT ni. Kat atas ni. Maksudnya untuk Control BJT. Aku namakan sini BJT 1. Sini BJT 2. Kan? Kita nak on off BJT kita kena ada voltage pada VB. Kan? Jadi untuk on kan uh, BJT 1. Dia akan bergantung kepada. Gantung kepada logik BJT 2 sebab apa? Sebab nak onkan BJT kena ada voltage base. Voltage base kat BJT1 sambung pergi mana? Voltage base pada BJT1 sambung pi collector pada BJT2. Jadi, BJT2 ni akan control BJT1. So, sekarang kita tengok BJT1. Thank you. So tadi ada 19 volt kat sini. Yang ni ada 19 volt. Ini 19. Kat mana main kat mana main 19? Main kat atas ni kan. Ha wayar aja ada samo wayar aja kat sini. Dah kat sini ada 19. Okey dan kalau hampa tengok, kalau hampa tengok kat dalam BJT ni ada dua resistor. Ha sebab tu aku kata tadi yang awal-awal aku -awal kata 3.3 kat sini salah dalam dua dalam gate ini ada dua resistor. Okey, sekarang kalau kalau awal-awal tadi aku buat kat sini 3.3 volt kan? Sebelum salah yang kata salah tu 3.3 kan? So kalau 3.3 kat sini 3.3 volt BJT ni akan on. Nampak? So maksudnya pin nombor 3 akan short dengan pin nombor 4. Pin nombor 4 ni sambung pin mana? Pin nombor 4 ni sambung pin ground. Jadi sekarang apa nampak dah kat sini? Ni ada resistor. Ni adalah VIN. Resistor atas. VCC. Ni VIN kat resistor nombor 1. Resistor nombor 2 sambung pergi sini. Sambung pergi sini. Sambung pergi sini. Sambung pergi sini. Sambung pergi kepada ground. Jadi resistor yang kedua ni ada sambung kepada ground. Ni adalah konsep voltage divider. Ni VCC. Resistor 1 yang tadi. Ni resistor 1. Kat sini resistor 1. Kat tengah kat sini ada resistor 2 sambung pi ground. Ni resistor 2. Yang kat tengah-tengah ni, yang ni sambung pin gate dia. Ha, yang ni akan sambung pinggit pula dah. Pin base dia, voltage base kat sini. So, jadi kalau mod transistor ni on, base dia akan jadi voltage divider. Apabila base voltage divider, yang ni P channel MOSFET. Ha, P uh, sorry. Ini adalah N, uh, N channel N channel yang ini adalah N channel BJT. Kan? Tadi kita kata BJT dia berlawanan sifat dengan MOSFET. Kalau N uh, P channel MOSFET mesti kena ada voltage divider untuk on. Jadi sama macam BJT tapi dia berlawanan sifat maksudnya kat BJT N channel untuk on dia akan ada voltage divider tapi kita tak mau BJT ni on sebab apa kita tak mau on kita tak mau aktif kat sini 19 volt kita nak dapatkan voltage divider kat atas sini 19 volt ah sorry 9.5 volt nampak voltage yang divider kat sini kita kira tadi Sini kita kira 9.5. Okey, 9.5. Kalau ada yang ni on, maksudnya voltage ni cancel. Sini masuk 19 volt yang akan masuk pergi kat sini. Sebab apa masuk 19 volt, arus kat sini lebih banyak. Jadi, kita tak mahu on. Jadi, kalau yang ni ber, dia berfungsi sebagai uh, voltage divider. Bayar nak keluar kedai kalau dia berfungsi sebagai voltage divider kan apabila BJT1 BJT2 ni on dia berfungsi sebagai voltage divider secara automatiknya yang ni akan on bila yang ni on sini kita dapat 19 volt bila sini 19 volt sini kita tak dapat volt ah ha, kosong volt ah ha, tak ada letak jadi bangang jadi kena off so sekarang sekarang sebab itulah aku kata tadi kat sini dia signal dia mesti kena kosong volt. So bila sini kosong volt yang ni akan off, yang ni akan floating. Ha, pin pada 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 resistor ni akan floating, dia tak akan pergi kepada ground dan kat tapi kat mana dia dapat voltage base? Ha, kat mana dia dapat voltage base? Sini 19 volt. Mana tengok voltage base ni tak sama ber, pi, mana-mana pun. Base kat sini dia sama dengan kat sini tapi yang ni kan floating sebab MOSFET ni kan on, uh, off. Ah, ha, yang ni floating, tak ada apa. Dia main ambil kat mana, Maksudnya arus akan mengalir daripada sini, daripada sini, dia masuk pergi kat sini. Aa, sebab tu dalam BJT ni dia buat satu resistor. Ada resistor. So arus dia masuk sini. Ni 19, dia masuk kat sini. Lalu kat resistor ni, dia masuk kat sini. Dia masuk pergi kat sini, masuk pergi kat sini. Sini pun kita akan dapat 19 volt. Aa, kalau hampa ambil bacaan sebab apabila hampa ambil bacaan, yang base ni dia duduk kat dalam. Yang kita ambil bacaan pada pin kat luar. Jadi kalau hampa ambil bacaan pin kat sini, hampa kena kira juga nilai resistor kat sini. So, resistor ni sama sini dengan resistor ni, nanti dia akan ada voltage drop sikit. Mungkin kat, kalau kat sini 16, mungkin dalam 18.9 lah lebih kurang macam tu. 0.1 sebab... Tapi 18.9 ni bukan masuk dekat base kat sini. Sebab apa? Sebab dia masuk kat dalam kan litah kat dalam kita kat dalam tu masuk ni 16 jadi sekarang kita dapat voltage base 19 anggapkan 19 dulu senang voltage emitter kita dapat 19 sama ada emitter dengan base sama bila voltage sama yang ni akan off ha uh, BJT ni akan off so dalam keadaan sihat walafiat, off BJT 1 BJT dua mesti off. Bila BJT satu BJT dua off, kita dapatlah satu kat sini. Uh, 9.5. 9.5 volt. Berapa oh, minit dah aku duduk sembang-sembang ni? Ui, uh, satu jam kat 9.5 volt. Sini kita ada 19 volt. Sini kita ada 19 volt. Okay, yang ni bahagian section A. Section A. Tadi kita ada 8 bahagian tu. Kan? Section A, B kan? Ada 8 bahagian. Mana? Uh, dia pakai P channel dengan diode so section A P channel section B tu adalah diode okey diode ada tiga jenis diode kita ada silicon diode kita ada Schottky diode kita ada zener diode silicon diode kita ada Schottky diode kita ada zener diode So dia punya simbol silikon diod macam ni saja. Sini anod. Sini ketod. Voltage mengalir ikut anak panah. Senang cara nak ingat. Anak panah pergi mana ni? Anak panah pergi sebelah kanan. So kalau ada kat sini 3 volt, kat sini pun mesti kena ada. 3 volt, dia dia tak akan dapat 3 volt. Silikon diod dia ada voltage drop. No, kalau silikon diod voltage drop dia adalah drop voltage. Drop forward voltage dua voltage dia adalah 0.7 volt. Jadi kalau kat sini 3 volt, hampa ambil bacaan kat sini 3 volt, V1, hampa ambil bacaan kat tempat sini V2, kat sini hampa akan dapat 2.3 volt. Tapi kalau kita bubur voltage kat sini 19 volt, kat sini ambil bacaan kat sini 0 volt sebab tak boleh conduct, Buat ni tak uh, diode ni tak boleh conduct, tak on sebab ni dia berlawanan dengan arah dia. Schottky diode sama juga macam Zener diode, Schottky diode simbol dia huruf S. Macam mana nak buat? Tak ingat dah, S macam ni. Eh. <laughs> macam mana? S a e a a macam tu lah tu, noh, macam ni. Okey, okay, Schottky diode sama juga voltage hanya boleh P ikut anak panah, tapi voltage drop dia rendah. Yang ni bila kita nak dapatkan drop voltage yang rendah. 0.3 volt saja. Okey, lagi satu adalah zener diode. Zener diode ni dia akan ada reverse voltage. Dia boleh voltage terbalik. Zener Z. Saya, aku tak pandai sangat bapak lukis ni. Ha macam ni. Zener, simbol dia huruf Z. Aku ingat kalau huruf Z ni zener. Ha? kalau S ni bentuk dia S kat depan ni, so Ya? Okey, so kalau kat sini 3 volt, tak sini kita akan dapat 2.7 volt. Tapi a uh, zener diode ni dia dia boleh voltage dia boleh berlawanan arah. Maksudnya dia boleh voltage pergi ke sini juga daripada katod kepada anod dengan syarat dia mesti lebih voltage pada katod ni mesti lebih daripada zener voltage. So apa dia zener voltage? Tengok datasheet untuk diode tu dia akan bagi tahu zener voltage untuk diode tu berapa. Biasa kita biasanya untuk motherboard laptop 5 volt. 5.1 volt, 2.6 volt dekat dalam skematik dia tulis RB nama komponen dia tu. RB51XX apa. So maksudnya yang ni 5 volt punya zener voltage. Kalau RB26, so maksudnya zener voltage dia 2.6. So contohnya sekarang kalau kat sini kita ada Sini aku ada, aku supplykan voltage kat sebelah sini. Kat sebelah ketod. Aku supplykan 3 volt. Ha? Ah, Komponen yang kita pakai. RB51. Okay. Maksudnya, zener voltage dia, VZ sama dengan 5 volt. Apabila ketod kurang daripada voltage zener, dia tak boleh conduct. Uh, diod ni tak akan on. So, kat sini akan dapat kosong volt. Tapi, kalau kita letak kat sini 15 volt. Sebelah ketok 15 volt. Sekarang, sebelah ketok 15 volt, voltage zener 5 volt. Voltage ketok besar daripada voltage zener. Maksudnya, dia boleh kondak. Dia boleh on dalam keadaan terbalik. Diod ni boleh on dalam keadaan pasang terbalik. Voltage kat sini kita akan dapat V in tolak dengan voltage zener. So kat sebelah A naught kat sini kita akan dapat 15 tolak dengan zener voltage 5 volt. Kita akan dapat 15 tolak 5. 40 volt. Yang ni banyak dia pakai dalam rotation circuit, dalam boost, boost circuit. Maksudnya daripada 5 volt, boost circuit tu dalam... Uh, run on circuit dalam DC-DC circuit. Daripada 5 volt kita nak supply satu MOSFET. Uh, sini sini uh, apa dia source dia 5 volt. Sini kita nak dapatkan drain pun kita nak dapat 5 volt. Sorry, dia supplykan kat pin gate lah, no Ni source kan. Dia supplykan pin gate kat sini. Ada lagi dia pakai gate dia dia pakai daripada source yang sama, daripada 5 volt ni juga. So contohnya kat sini dia ada 10 volt, kat sini pun kita nak dapatkan juga 10 volt. So macam mana dia buat daripada 5 volt ni dia pasang satu diod, zener diod tu. Ha, ataupun diode biasa pun boleh juga. So 5 volt masuk diode, keluar diode balik nanti yang tu panjang cerita lah nanti nanti, nanti kita cerita. Karut dah tu, tu karut dah. <laughs> okay so dia masuk diode tadi, Masuk diod tadi, tengok kat sini, sini 19 volt kan. Yang ni volt ni diod apa ni? Ni diod biasa, silikon diod. Maksudnya voltage drop dia 0.7. So kat sini, kat point kat pada current sign resistor ni hampa ambil bacaan pakai kalkulator, hampa akan dapat 18.3 volt secara teori dia. Tapi hampa kena tengok data sheet untuk diod ni SV1040 tekan dekat dalam Google Chrome SV1040. Reverse voltage dia berapa? Sebab apa? Diode ni dia sambung pada supply 19 volt. Supply 19 volt ni high current ke kan low current? 19 volt high current lah guna untuk macam-macam. Ya, nak charge bateri, nak on kan LCD, nak on kan MOSFET. Jadi high current. Jadi dia akan spek dia mesti power efficiency. Nah, dia mesti dia mesti uh, tepat lah. Salam. Okey, ada orang tadi. Sambung balik. Uh, kat mana tu aku lupa dah. So, SV kan? Uh, diode ni. SV 1040 ni voltage drop dia biasanya kalau kat diode yang sambung pada 19 volt voltage drop dia biasa 0.2 hingga 0.4 volt saja. Maksimum pun 0.4. So, maksudnya voltage kat sini hampa akan dapat. Kalau kat sini 19 volt, sebelah sini hampa mesti kena dapat 18 point. Oh, 18.8 hingga 18.6 volt. Kalau anda dapat voltage yang lagi kurang, 17 volt, 18 volt, maksudnya diode ni ada leakage. Tauk wang. Tukar diode baru. So, dah dapat kat sini 19 volt. So, aku andai kat 19 volt. Kat sini kita dapat 19 volt juga. Sebab tu kalau anda tengok, aku tak suka pakai power supply. Bila kita pakai power supply, kita tak pakai 19 volt. Kita pakai 20 volt. Sebab senang nak tengok. 20 volt, kalau pakai 20 volt, nanti yang masuk tu mungkin dalam 18.8 volt. So, kalau kat sini eh, 19.8 volt, kat sini pun 19.8 volt. Kat sini kalau kurang daripada 19 volt tu, ha, tu kita dah tahu dah. Dayak ni memang osak. So, bila dapat 19 volt kat sini, dia akan masuk 3.3 point lah. Mana-mana pun jadi. So, sekarang ni, kalau kalau kat sini MOSFET ni tak on, apa yang apa kena check? Pertama sekali, hampa cek dulu. Kalau kat sini hampa tak ada 19 volt, kat sini hampa dapat 0 volt. Pertama sekali hampa cek dulu pin gate. Pin gate dia mesti 9.5. Kalau pin gate dia 19 volt, ada dua kemungkinan. Ada tiga kemungkinan. Kemungkinan yang pertama, nah macam mana nak dapatkan 9.5 kena ada voltage divider. Okay. So, kemungkinan pertama, voltage divider tak okey. Macam mana voltage divider boleh tak okey? Kalau resistor PR10 ni. Yang sambung kepada ground ni dia open. Tak ada resistor ni open. Maksudnya open. Tak ada langsung resistor ni. Jadi kat sini 19. Kat sini pun kita akan dapat 19. Okay. Ataupun nilai resistor kat sini tinggi. Sepatutnya 220. Tapi dia nilai dia jadi 1M. So maksudnya 1M ni macam open lah juga. Ha? Jadi 19 sini pun masuk 19. Jadi macam mana nak check resistor ni okey tak okey? Dalam multimeter tukar pada diode mode, Terus cek pada pin kat sini. Tak payah nak cabut-cabut sebab yang ni dia tak sambung kepada mana-mana IC. Cek kat board terus. Diode, uh, dalam ohm, cek kat sini. Resistor PR9 mesti kena dapat 220k plus minus 10% toleran. Setiap komponen tu dia akan ada toleran dia 5 hingga 10%. Cek pula resistor yang PR10. Kalau yang ni okey. Check pula DC ni. Masuk tak kosong volt? Ada tak kosong volt kat sini? Sebab apa? DC ni kalau kita pasang charger, kita akan enablekan protection kat sini. Kosong volt. Kalau cabut charger kat sini dia akan jadi 3.3 volt. So maksudnya bila cabut charger kita tak pakai 19 volt ni. Ha? Ya kita tak pakai akhirnya kita cabut saja kita pakai bateri ya 19 volt ni kita tak pakai. Daripada laptop dia ambil, ambil daripada mana? Daripada sini, V bag. V battery, bag V. Daripada sini. Yang ni yang akan masuk tiga tempat pula LCD 3V, 5V dan juga high MOSFET. No? So maksudnya macam mana nak dapat kat sini nampak dia sambung ni. Sini pi sambung pi sini. Okey akan ada satu protection MOSFET pula kat sini. DC ni control MOSFET ni. MOSFET ni tak boleh on. Yang ni kena off. Yang ni hari lain lah kita cerita. Yang ni kena off. Macam mana nak MOSFET ni off. Nampak yang ni voltage divider. Maksudnya, uh, sorry, yang ni uh, P channel MOSFET kan? So tadi kita dah habang. P channel MOSFET aku dah habang dah tadi. P channel MOSFET mesti kena ada voltage divider kalau nak on. Ada ada voltage divider kat sini? Ada ada voltage divider? Ada? Ada ni voltage divider? Ni sama kepada ground? Okay. Tapi kita tak mahu on. MOSFET ni tak boleh on. Sebab apa tak boleh on? Sebab kalau dia on, sini 12 volt. Abang cucuk je charger sini 19 volt. MOSFET ni on. 19 masuk dengan 12. Jenuh you know, dua bergomoy ya kat sini. Jenuh hendak bergaduh kat sini. Meletup tu kuih mosfet ni. 19 dengan 12. Kan? Ya, tak boleh lah. Maksudnya kalau sini 12, dia tak boleh bercampur. Ha? Jadi yang ni kena off. So maksudnya voltage divider ni tak boleh berfungsi. Sebab apa voltage divider ni berfungsi? Voltage divider ni hanya berfungsi apabila mosfet ni on. Nampak? Pin sekarang, resistor ni tak sambung lagi kat ground. Tapi bila mosfet ni on, resistor ni akan sambung kepada ground. Jadi yang ni pun kena off. Yang ni pun kena off. Macam mana nak yang ni off? Sini ground. Maksudnya yang ni kosong volt. Tadi kan kita kira kosong volt. Betul? Okay. So kalau kosong volt masuk kat sini, P kat sini, P kat sini, P kat sini, yang ni akan off sebab sama. Kosong volt, ground pun kosong volt, sini akan off. Yang ni tak jadi voltage divider. Sini 19. Ada voltage drop sikit 33K. Anggap 19 saja. Sama dengan 19. Yang ni akan off. Okay, selesailah untuk DC in circuit. So, yang tu adalah satu bahagian daripada DC in circuit daripada lapan bahagian yang contoh tadi tu lah. So, sekarang ni aku akan buat kelas. Saya akan buat kelas uh, repair laptop pada bulan 12. Start pada bulan 12. Uh, selama empat bulan. So, sebab ramai orang duk tanya. Lama dah orang duk tanya. Setelah lebih dah bila nak buat kelas, bila nak buat kelas. Dan akhirnya <laughs> Hanya kita buat juga kelas. So pada bulan 12 ni akan start kelas Disember Disember 2022 dan kelas ni adalah sepenuhnya online. Online sepenuhnya. Kita ada kelas teori yang aku ajak tadi tu adalah kelas teori. Kita ada kelas praktikal. Nah, ha? praktikal lebih kurang macam video-video yang dekat dalam YouTube yang aku dok buat tu. Cuma praktikal kat dalam kelas ni kita akan banyak daripada awal sampai habis. Kalau abang tengok kat dalam YouTube tu aku banyak sikit. Sebab apa aku banyak sikit? Aku nak cerita bahagian ni je pun sekarang ni. Sekarang ni daripada tadi selama satu jam ni aku nak cerita bahagian 19 volt ni je. 19 volt ni satu je kat laptop. No, ada banyak lagi bahagian. Tak ada kerja. Tak, tak jadi kerja aku kalau aku nak cerita daripada awal sampai habis. <laughs> kat dalam video YouTube. Ngan. So terus aku ambil point kat sini tak ada. Aku kata kat sini tak okey. Terus aku cabut menetang ni. Siap video 10 minit. <laughs> Jadi dekat dalam YouTube tu tak boleh buat 10 minit. Ha, kat dalam YouTube tu sebab tu kena buat 10 minit. Kita tak boleh cerita lama. Sebab tak ada, tak ada kerja lah. ha. uh, tak, apa, aku, aku tak boleh buat kerja lain lah. Ha, Duk kerja nak cerita kat Ampah je habis satu jam. Baru bagai 19 bud. Tak cerita lagi macam mana yang ni adalah charging circuit. Ha, ni charging circuit tak cerita lagi bahagian 3.3. Kalau lagi kat sini ok 3.3. Hmm, satu tahun satu tahun tak habis. Lepas satu biji letak. So dalam praktikal tu kita akan belajar daripada awal sampai ke habis. Uh, tak sama macam praktikal yang kat dalam YouTube tu. Dan pertama sekali kita nak habang yuran dia. You no? Know? <laughs> yang tu kita habang awal elok. Senang kan? Lagi dengar-dengar-dengar yuran. Setengah orang buat kelas, buat uh, kursus apa kan? Mainlah masuk kursus kami. Yuran haram jadah. Tak habang-habang nak kena pergi whatsapp-whatsapp. Tak mahu tak ada whatsapp dah. Kan? Ampah jangan ada whatsapp tanya yuran nak habang dah kat sini. You noh, know? So kelas kita adalah selama 4 bulan. Okay, kita habang kelas elok. Kelas kita adalah selama 4 bulan. Ampah dengar baik-baik. 4 bulan. Satu minggu dua kelas. Satu kelas akan jalan selama 2 jam So maksudnya satu minggu 4 jam lah Satu minggu 4 jam Selama 4 bulan Yang pertama Yang kedua Yuran dia Yuran dia aku, sebanyak RM4500 Nek Yang ni RM4500 Jangan duk minta tuang lama aku nak buat video ni, nak buat kelas ni lama tapi aku duk fikir aku duk rasa kalau aku ambil ambil bayaran 10000 pun tak tak berbaloi aku rasa tak betul ilmu yang hangpa akan benda yang hangpa akan dapat ni 10000 pun tak berbaloi so kita ambil bahagian tengah 4500 kalau hangpa rasa mahal hangpa pergi cari tempat lain kalau hangpa rasa uh, hangpa akan mendapat ilmu hangpa akan boleh repair Garanti lah. Ha, kalau hampa tak boleh repair tu maksudnya Ish, tak tahu nak cerita lah nak no. benar lah kot nak. No. <laughs> benar lah kot. No. Yang akan diajar tu, hampa akan boleh repair lah. Kelas 4 bulan. Bukannya kelas 2 minggu. Kelas 4 bulan. Harga yuran 4,200. Apa yang kita akan belajar? Yang yang tadi yang 1 jam tu 1%. Tak hampir 1% pun yang akan kita belajar. So yang pertama sekali kita akan belajar. Uh, nak punya pen. Yang pertama sekali kita akan belajar pasal alatan. Ah, alatan yang ni boleh yang kita nak ambil Pasal alatan kita ada Apa dia yang perlu Alatan yang perlu digunakan fungsi dia Fungsi dia dan spesifikasi dia Apa yang kena ada Contohnya kita ambil Benda paling senang Power supply Power supply Hampa nak repair motherboard Hampa jangan beli power supply 3M Minimum Hampa nak repair motherboard, hampa kena beli power supply 5M. Sekarang laptop baru, 10 generation punya processor, 10M. Aku punya power supply 10M. Orang main lagi. Okey, kat mana tadi lupa lagi orang orang masuk kan. Okey, tapi nanti nanti kelas kita aku kita akan buat pada hari Ahadlah sebab hari Ahad aku cuti. Ha, hari Ahad so tak ganggulah. lah. ganggu. Aku kena buat kelas aku kena buat dekat kedai juga sebab semua alatan kat kedai kat rumah tak ada. Tak ada lagi alatan kat rumah. <laughs> kena buat mai kedai hari Ahad lah kita aku buat aku buat kelas. Hari Ahad dengan hari Sabtu. Mungkin hari Sabtu tu malam kita buat hari Ahad tu siang. Okey, so contohnya baru sebelah kan. power sebelah untuk repair untuk repair phone hangpa boleh pakai 3M baru sebelah. Untuk repair motherboard hangpa haram pakai 5M punya uh, 3M punya baru sebelah. Tak boleh pakai. Tak ada tak pakailah untuk buang baru sebelah 3M tu kalau nak pakai untuk repair laptop. Ha? minimum kena 5A sekarang laptop baru gaming punya laptop 5A pun mereka tak mau tak boleh detect juga hang masuk power supply yang tak cukup dia punya spesifikasi dia punya sebab power P sama dengan arus darab dengan voltan hang pakai power supply maksimum 3A dia kalau hang tengok laptop gaming aa uh, adapter dia 200W contoh kalau 200W dia kena ada current voltage 19 volt voltage daripada adapter 19 volt arus dia kena tak apa 200 bagi 19 Kita kira tengok 9.5m 9m lebih maksudnya kalau hang pakai 5m pun Laptop hang tak boleh on 200 bahagi dengan 19 10.5m tu dia ambil hang 10.5M bukan 200W no. 180W maksimum Aku bohong sikit tu <laughs> 200W tu tak wujud kot 180W So kalau 180 180 Bahagi dengan 19 Kena ada 9.47M 9.5M kat power supply tu Baru laptop boleh on Ampah pakai 3M Ampah pakai 5M Ampah troubleshoot 19V memang tak ada Sampai ke sudut Ampah duk troubleshoot 19V kat situ Pi mana no. 19V ni tak ada Tak ada haram jadah aku belajar Sampai 4500 duk belajar dah 4 bulan belajar tak tidur langsung pagi petang siang malam belajar 19 volt tak ada pun arah ha, pancing sebab apa hangpa pakai 3 volt uh, 3m punya power supply kalau nak sekurang-kurangnya kena pakai 5m kalau yang gaming dulu aku pakai yang 5m kalau gaming aku tak pakai power supply aku pakai charger nak troubleshoot tapi kalau pakai charger kita tak boleh tengok current ah ha, current tu yang tu nanti kat dalam kelas kita akan belajar daripada power supply saja hangpa dah boleh agak dah buat tu short ke Bot tu 19 volt yang problem ke? Bot tu 3 volt yang problem ke? Bot tu 5 volt yang problem ke? Bot tu RAM dia ke yang problem? Daripada current, bacaan current kat power supply tu. Bila kita cucuk power supply, dia dia naik current. Bila kita on on saja laptop, current tu akan naik, akan turun. Ha, kat situ kita boleh tengok. BIOS dia pun kita boleh tengok juga. Dia dah baca ke BIOS? Dia tengah duk baca BIOS ke apa? Dia tengah duk restart ke apa laptop ni? Daripada power supply tu. So, power supply wajib kena ada. Lagi apa lagi? Semua semua alatan-alatan semua kita akan ada dekat dalam satu bahagian kelas. Mungkin yang akan ambil masa dua hari jugalah. Banyak alatan dia yang basic kena ada multimeter. Okay, multimeter ni ha, aku nak contoh sikit. Dulu aku pakai multimeter yang biasa saja. Multimeter why my multimeter kan? Dulu aku pakai multimeter ni. Uh, kita on kamera ni. Okay. Ha, ni lah. Dia nama mustache. Uh, tak biasa, uh, biasa lah aku beli, aku ingat RM30 kot. Ha. Uh, uh, digital multimeter kan, digital multimeter, biasa Lepas tu aku nak buat video dekat dalam YouTube apa kan untuk promotion orang, -orang tengok kan saja-saja sambil-sambil repair tu boleh buat video kan. Tapi multimeter ni aku nak tunjukkan multimeter dekat yang hangpa tengok sekarang ada baca multimeter kat atas aku punya kepala ni kan. So multimeter ni tak boleh. Uh, dia tak ada connection dengan P ke PC. Aku aku cari satu multimeter yang ada connection P ke PC. Multimeter ni yang aku pakai. Ni dia, Unity. Ah ni multimeter ni. ah. So sekarang uh, tapi secara kebetulan saja. Kalau hangpa tengok banyak senang kerja gila pakai multimeter ni. Kalau hangpa tengok dekat sini multimeter ni ada hangpa nampak tak? Ada line-line kat bawah ni. Ha, ah. ataupun hangpa tengok kat gambar kat gambar kat kepala kepala aku tu ada bola biru kat bawah tu kan. So bola biru tu dia punya pergerakan bola tu aku ha, ah, aku Baru aku perasan beberapa bulan yang lepas aku nak tengok ayah ya, web ni dia jadi set ada set kat hujung-hujung bar tu set dia macam berkelit-kelit. ah, yang tu ada rahsia dia. Nak tahu rahsia tu kena masuk kelas. <laughs> nak tahu rahsia tu kena masuk kelas. Ha rahsia. Ya so aku cukup suka matematik ni. Senang kerja. Sebelum ni untuk troubleshoot yang bar-bar tu aku kena pakai osiloskop. Ni aku ada osiloskop. Sebab apa? Bila dia berkelik-kelik tu, dia maksudnya voltage tu tak stabil. Ripple voltage. Kita nak tengok ripple voltage, multimeter tak boleh dapat bacaan. Kalau dekat multimeter, 3 volt. Kalau 3 volt, dia hanya keluar 3 volt yang. Dia hanya 3, dia hanya ada keluar 3 volt yang dekat, dekat bacaan multimeter tu, dia keluar 3 volt. Kan? Tapi kalau voltage tu ripple dekat dalam osiloskop, nanti dia akan jadi sini. dia ah dia jadi sini eh eh sini dia tak stabil tapi kat lep, dia masih 3 volt tapi dia ada menatang ni. Ni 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 ripple voltage. Ni ada benda asing kat voltage. Multimeter yang aku pakai ni bila ada ripple voltage aku cerita juga lah. Sian nak hangpa tengok. Bila bila dia ada ripple voltage kan boy kat hujung ni biru ni dia akan berkelip. 3 4 kali dah aku duk tengok. Boy yang kat hujung ni dia akan berkelip maksudnya 3 volt tu tak stabil. Ha, tu rahsia dia. Senang saja. Aku juga suka. Aku seronok aku dapat tahu pasal multimeter. Yang ni tak ada orang ajar punya. Hampa carilah kat YouTube spesifikasi yang ni. Yang ni maksudnya daripada pengalaman sendiri, daripada pemahatian sendiri. Tak ada orang ajarnya. So dalam kelas nanti hampa akan dapat banyak ilmu yang tak ada boleh diajak. Itu berdasarkan pengalaman dia. Ya, so yang uh, kita nak endkan kita punya uh, recording ni. Apa lagi? Silibus-silibus. Uh, uh, huh? Ni baru alatan. Alatan ni pun banyak alatan dia bla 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 bla. Okey, yang kedua kita akan belajar pasal basic elektronik. Yang aku ajak tadi tu. Noh, ha? tapi yang ni ni basic elektronik kita ada elektrol, minta hamba Elektronik. So kita ada diode, ha? kita ada resistor dan akan ada ujian. Hampa faham ke, tempat tak faham? Kita ada kapasitor. Kita ada kapasitor, kita ada MOSFET. Kita ada BJT transistor. Okey, yang ni apabila hampa nak repair berdasarkan skematik. Apabila hampa nak troubleshoot IC, kat IC, IC dia tak bagi skematik. Contohnya kita tengok IC ni dia pakai BQ24737 IC charging. Ah, ha? IC charging. So saya aku nak buka BQ24737. Nak nak troubleshoot IC, hampa kena tengok data sheet IC. Data sheet IC dia tak bagi schematic, dia bagi block diagram. So hampa kena tahu macam mana nak baca block diagram. Buka lagi. BQ 24737 okey tak ada skemet, uh, data sheet dia ataupun aku bukalah apa-apa data sheet untuk IC charging. Okey, contoh ni aku buka BQ24707. Ha, mari tengok. Ni data sheet dia. Data sheet dia tak ada skematik, dia tunjuk bla-bla ada kotak-kotak ada ayat-ayat saja dan ada satu blok diagram. Mana blok? Ha, daripada sinilah yang kita akan troubleshoot, kita akan baca skematik uh, kita akan kita akan uh, test tengok kita nak kita nak tengok point mana yang ada point mana yang okey point mana yang perlu ada poin mana yang tak perlu ada. Dan dalam dalam blok diagram ni dia tak ada lah sikit ada resistor apa. Dia ada yang ni kita panggil dia sebagai yang ni akan belajar apa dia ni ni adalah comparator. Yang ni kita akan belajar yang ni apa dia ni yang ni adalah N gate. Kena tahu. Kalau tak tahu menentang ni hampa tak boleh repair. Yang ni yang bulat kecil ni apa dia? Yang ni dia adalah not gate. Uh, apa lagi? Or oh, gate ada kat sini. Tak ada. Yang ni kita ada yang ni IC lah. Ha, IC kat dalam tu ada IC lagi. Yang ni ada MOSFET kat dalam tu. Ha, yang ni apa dia? Ni penting. Ni ni ada anak panah bawah ni. Anak panah bawah ni. Yang ni adalah current source. Nama dia. Current source. Ada pengiraan dia yang kena tahu. So, untuk baca... Uh, yang ni untuk baca skematik. Untuk baca block diagram. Apa kena tahu. Or gate. Semua jenis gate-gate lah. N gate N gate not gate not gate uh, apa lagi comparator comparator ni adalah opm operational amplifier tapi dalam laptop operational amplifier dia ada 3 function satu comparator yang kedua negative feedback yang ketiga positive feedback untuk repair laptop, kita pakai comparator. Yang ni kita tak pakai. Tapi kena tahu juga. No? Apa dia negative feedback, apa dia positive feedback. Kena tahu juga. Sebab kadang-kadang dia punya gambar rajah dia. Comparator kalau anda tengok macam ni. Comparator macam ni. Tapi kadang-kadang, apa dia negative feedback. Ni output, output akan masuk pada point negatif. Yang ni negative feedback. Apa dia positive feedback. Ni output apa output akan masuk pada poin positif. Ini positive feedback. Tapi kadang-kadang dia buat ada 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 dia buat macam negative feedback, macam positive feedback tapi function dia comparator. So orang pak kenalah tahu lah. Macam mana function negative feedback, macam mana function positive feedback, macam mana function comparator. Ha? Okay. Okey, so dah habis bahagian basic elektronik, lepas tu kita akan belajar macam mana nak baca schematic. Ha? macam mana nak baca skematik macam mana nak baca ha, ni setiap minggu ada orang nak whatsapp macam mana nak baca skematik macam mana nak baca block diagram data sheet kalau tengok tadi skematik ada kawan tu dia whatsapp pelik bang nak baca skematik daripada kiri ke kanan ke bang <laughs> <laughs> kalau orang tengok aku start pada 19 belah buat kat sini asal-asal ni kiri ke kanan kan kiri ke kanan macam kita baca buku lah tapi kat sini circuit ni kita troubleshoot daripada Kanan ke kiri. Kat sini kosong kita ambil kosong kat sini kan. Kanan ke kiri. So dia tak semestinya kiri ke kanan ataupun kanan ke kiri ataupun atas ke bawah ataupun bawah ke atas. Tengok input dia main daripada mana. Okay. Habis baca skematik, baca data sheet apa lagi bahagian basic yang kita tahu yang nak kena tahu. Uh, yang ni ni aku bagi over, over, overview lah no, nanti uh, sebelum class start akan ada satu syllabus yang lengkap lah. Okay lepas tu baru kita akan belajar pasal pasal repair. No? So yang pertama sekali DC in. Yang tadi yang kita belajar tadi tu DC in. No? Satu point dia daripada 8 point tu pun ambil masa 1 jam dah. Yang kedua charging circuit. Apa yang kena ada lagi dalam laptop? Charging circuit. Bila dah ada charging akan ada 3 volt dan juga 5 volt. Ha, 3 volt dan 5 volt regulator. Ha, so nak tahu pasal regulator ni kena tengok block diagram. Okey 3 volt dan 5 volt ni akan ada pada banyak state akan ada keadaan ni power state. Ni akan kena ada satu kelas juga pasal power state state dia ada state S5 selalu aku nak sebut dalam YouTube, dalam Facebook video yang aku buat. Ni state S0 aku kata ni power ni mesti kena ada pada state S0. Nah, ya, tapi aku tak cerita apa eh, state S5 S0 ni apa. Kalau aku nak cerita ni 2 jam, uh, satu hari ni per state ni panjang. So 3 volt kat sini pun kena ada, 3 volt 5 volt kat sini kena ada pada state 5, pada state 0. Lepas tu uh, kita akan belajar pasal embedded controller. Bila kita belajar pasal embedded controller, kita akan belajar pasal BIOS. Macam mana hampa nak extract BIOS? BIOS hampa jangan ambil kat dalam Google. Bohong je. Aku buat natang ni banyak puluh tahun dah. Kalau senang boleh ambil kat dalam video tu senang bagi aku. Tak boleh pakai pun. Hampa kena create, create sendiri. Kena buat sendiri. Macam mana nak buat main BIOS? Macam mana nak buat isi BIOS? Macam mana nak program BIOS? Okay, lagi satu. Alatan tadi programmer. Ha, ini dan dot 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 ni. Ha, ni programmer BIOS pun ada juga ha, uh, programmer bayar. Apa semua yang yang aku pakai lah kat dalam kedai ni. Semua kita buat keluar, semua kita cerita. Uh, USB tester. Uh, USB tester. Aku ada microwave. Ha, uh, microwave pun aku ada. Microwave. Aku ada ultrasonic cleaner. Aku ada... Uh, apa lagi aku ada kat sini? Aku ada mikroskop, kamera tak ada cerita lah. Aku ada lagi BGA reward station. Aku ada Uh, solder. <laughs> yang tu penting ya. ha, Kan? Soldering iron. Hampa nak kena beli jenis apa? Soldering iron. Soldering iron hampa kena beli yang macam ni. Awak kamera ni terpadam. Tak on ni. Soldering iron hampa kena beli. Dalam tip dia ada heater. Ni nampak. Ni ada heater kat dalam ni. So kalau tip ni uh, kalau nak tukar hangpa tukar hangpa tukar sekali dengan tip, sekali dengan heater. Yang ni yang paling elok sekali soldering So, Soldering air yang cek ayam kita kat dalam pemegang. Kita kat dalam ni. Tip rosak, ya eh, ni pun aku dah tak ada noh. Ni pun ni juga aku ingat aku ada ni. Tak ada. Cek ayam, hangpa hangpa rosak kan? Uh, tip dia dah rosak dah, dah, lama pakai dah, dah tak elok dah tukar tip tapi heater kat dalam ni awak nak okey dah on dah heater dia kat dalam ni so bila hampa tukar tip ya heater dia hangpa tak tukar tak elok juga so nak elok beli so dari air yang ada heater tu kat dalam tip tukar kalau rosak tu tukar sekali Okey lagi uh, Ha, uh, habis dah bab BIOS tu. So, yang ni overview je lah. No? Uh, BIOS, lepas tu kita ada tiga book. Kita ada bahagian uh, RAM. Uh, RAM supply. Nombor RAM supply. Okay, yang ke 9 okay, aku lupa kat atas ni sebelum belajar pasal 3 volt, 5 volt, yang ni kampung kena belajar dulu pasal RTC circuit. No? Ha, uh, tak apalah kita tak ikut susunan tak apa. Uh, so sini ada RTC circuit, uh, PCH supply. PCH ni banyak. No? PCH. PCH ni dia ada banyak well. Ada banyak section. No? DS, DSW well. RTC well. Menatang apa? Ha, ni banyak. VCC well. Lagi apa lagi? VCC core. Ha, ni. VCC core ataupun CPU CPU power lah. Senang. CPU power supply. Ataupun CPU core. VCC core, CPU core, V core. Itu benda nama yang sama. Nah. Dan ni overview je lah. Ada lagi banyak yang aku pun mungkin terlepas pandang. Bagi nak cerita. Tak ada dah. Itu je lah. So, kalau hampa berminat, kelas akan start pada Disember 2022. Kelas teori, kelas praktikal. Empat bulan, dua kelas. So, kalau hampa kira balik, kan? Hampa kira balik, Kelah ni empat bulan, satu minggu dua jam. satu minggu empat jam. Empat darab empat, satu bulan hampa belajar enam belas jam darab empat bulan. So total hampa belajar enam puluh empat 64 jam. Empat ribu lima ratus hampa bahagi dengan enam puluh empat. Bahagi dengan enam puluh empat. Satu jam kelah ni tujuh puluh ringgit. Aku, aku hantar anak aku tuition online. Tuition online untuk budak dajah enam. Satu jam tiga puluh ringgit. Satu jam empat puluh ringgit satu uh, subjek matematik 40 ringgit. Mahal nak mampu. Subjek sains 1 jam 30 ringgit. Hampa belajar untuk repair mana buat 1 jam 70 ringgit tu dah kira cukup murah dah. Jangan nak minta kurang lah mahu Sebab tu sebelum ni ramai orang duk tanya orang Saya nak pergi belajar ke dalam bank boleh tak? Berapa banyak uh, pun saya boleh bayar. Dia kata seberapa banyak saya. Aku abang saya tak buat kelas. Senang. Sebab apa? Kalau ramai belajar 10 ribu pun aku tak mau ambil lagi. Tak berbaloi. Uh, tak berbalik aku nak buat kelas yang supaya hangpa boleh faham betul-betul praktikal dia hangpa boleh buat betul-betul 10000 pun tak boleh ambil lagi. So uh, itulah yuran dia Pak nama Mahmud. Jadi kalau hangpa berminat hangpa WhatsApp nombor kat bawah ni. Sebelum kelas hangpa WhatsApp sebelum hangpa nak register hangpa WhatsApp nombor ni dulu. 013 nombor kat bawah ni 42 42 786 nanti aku akan masuk kat dalam satu grup apa-apa pengumuman kita akan buat kat situlah no so kalau hangpa tengah-tengah duk fikir ambon tak apa, abang kata berminat saya Masih tak confirm masuk lagi pun tak apa Orang whatsapp je nombor ni Dan pesanan Sebelum ni pun ramai dah hodang yang ada whatsapp Dan aku kata Nanti saya akan uh, bagi tahu balik So aku kata macam tu je, aku tak simpan pun nombor telefon hampa Tak save pun nombor telefon hampa Jadi yang dah whatsapp sebelum ni pun Kena whatsapp balik no kali ni aku simpan sebelum ni aku tak nak simpan Okay, jadi setakat tu saja daripada saya pada kali ini semoga bermanfaat insyaallah sebelum kelas bulan 12 tu nanti sebelum kelas tu sebelum kelas bulan 12 mungkin aku akan buat kelas yang macam nilah aku akan record video letak kat YouTube a bahagian DC circuit a bahagian 3.5 volt kan ni yang ni mungkin kita akan tengok bahagian IC charging bagi run on kat sini. Ha, ah, ini power stick yang aku kata tadi. 5 volt S5. 5 volt S5 tukar jadi 5 volt ni adalah S0. Yang ni adalah S5. Baik. Okay. Ah, ni tak pasang. Ha, ni. Yang ni, ni adalah S5. Yang ni adalah S0. So mungkin aku akan ada buat video-video uh, video -video supaya hampa boleh tengok apa yang hampa akan belajar kan so duk habaq-habaq kata ada kelas ada kelas nanti harang jadi apa dia ni belajar aku pun tak tahu Oh, ha. so, kita nak tunjuk apa yang kau boleh belajar lebih kuat. Jadi jangan lupa like, komen dan share. Terima kasih dan bye-bye.